Assalamualaikum dan sampai jumpa lagi. Kali ini cikgu nak mulakan dengan topik trigonometri pada latihan formatif 6.6. Okey, atas request soalan nombor 5. Dia kata rajah sebelah menunjukkan sebuah trapezium ABCD. Okey, bila kata trapezium ada dua yang selari. Dia dah tanda dah. DC dengan AB tu selari. Sisi AB, okey, dia beritahu sekali lagi, selari dengan DC dan sudut BCD ialah theta, cari nilai bagi setiap yang berikut. Jadi soalan A ditanya cos bagi theta. Okey, ada itu tinggal lah. Tinggal nak tandakan di sini ialah theta. Okey. Jadi kalau kamu nampak secara logik theta ni adalah sudut apa ni? Sudut obtuse, sudut cakah, iaitu sudut yang lebih besar daripada 90 darjah. Jadi untuk menjawab soalan ini, kita perlu lukis di sebelah dia satu segitiga bersudut tegak, okay, dan sudutnya bersudut sudut apa? Sudut tirus. Okay. Jadi cikgu akan sambungkan lukisan ini ke sini, dan dari sini cikgu sambungkan kepada B. Dan di sini sudut 90 darjah. Katakanlah tempat ini sebagai G. Okey, jadi kita selesaikan segitiga di sini dulu. Sini nilai X. Okey. Nilai X, well, X dengan apa yang kamu kena tahu, X dan theta itu adalah sangat-sangat berkaitan. Berkaitan eh. Okey, jadi macam mana? Jadi pertamanya kita label dulu 15 di sini. Okey, 18 sini pun mesti 18. Ini 8 di sini. Okey. Jadi kalau kita nak cuba betul tak segitiga ni, kita guna Pythagoras theorem. 8 kuasa 2 tambah 15 kuasa 2. Dapat 289. Punca kuasa 2 bagi 289 ialah 17. Jadi lukisan ni dah sempurnalah. Okey. Jadi sebelum kita boleh jawab soalan ni, sebab apa cikgu akan menggunakan ilmu-ilmu yang kita belajar tentang tiga dulu, iaitu tentang soh kah tua. Okay? Soh kah tua, ini versi bahasa Inggeris. Eh? Iaitu dalam segi satu segi segitiga bersudut tegak, nilai sin adalah opposite over hypotenuse. Opposite ialah bertentangan per hypotenuse. Cos adalah adjacent over hypotenuse, iaitu bersebelahan per hypotenuse. Tangent adalah opposite over adjacent. Jadi untuk yang ini kita akan buat untuk X. Okay? Jadi sin theta, oh sorry, sin X adalah sama dengan sin apa dia? Soh, opposite over hypotenuse. Opposite 15, hypotenuse 17. Lepas tu untuk cos, cos X juga. Okay, semua berkaitan dengan X dulu. Cos X adalah adjacent over hypotenuse, bersebelahan per hypotenuse, iaitu bersebelahan apa? 8. Dan tangent theta, oops, tangent X adalah toa, opposite over adjacent. Opposite dengan adjacent 15 per 8. Apa kaitan X? Dan jika cikgu tekan calculator untuk shift sin atau shift cos untuk ni, atau shift tangent, cikgu akan dapat sudut pada X. Dan sudut di sebelah sana adalah 180 tolak sudut yang dapat ni. Okey. Ini cerita je. Jadi belum menjawab soalan lagi. Contohnya kita gunakan cos X lah. Okey. Jadi cos X, jadi cikgu tekan 8 bagi 17. Lepas tu cikgu tekan shift cos. Okey. Jadi 61 plus 93. Jadi X sama dengan 61 plus 93. Cikgu bundarkan pada dua tempat perpuluhan.
Jadi kamu boleh cuba shift tangent tekan 15/8, shift sin 15/7, jawapan dia tetap sama. Okay? Alright. Jadi apa lagi yang kamu perlu tahu tentang ni? Ilmu tentang trigonometri sedikit lagi, iaitu perkaitan antara yang ni sudut tirus dan sudut yang di dalam ini ialah sudut dalam yang dipanggil kuadran kedua. Okey, sudut dalam kuadran pertama E S T C add sugar to coffee, iaitu A adalah all semua sudut di situ antara 0 hingga 90 untuk sin 10 cos adalah bernilai positif. Untuk sudut di antara 90 hingga 180, sin saja yang positif. Untuk sudut di antara 180 hingga 270, tangent saja positif. Dan sudut di antara 270 hingga 360, cos saja yang positif. Jadi, apa yang cikgu nak ceritakan sikit, walaupun cikgu dah rapat ni, okay, jadi cos theta ni, bila kita dapat cos X 8/17 dan menggunakan knowledge ini, iaitu dalam kuadran kedua, ini dalam kuadran pertama, nilai dia tu. Mana cikgu tahu? Nampak tak? 61.13. Kalau kita tak tekan kalkulator ni, boleh tahu tak? Ikut logik lah. Dia kalau 90 tu, tegak macam tu. Tegak macam ni, dah 90. Jadi yang ni sengit ke sana. Jadi X ni confirm kurang pada 90. Theta confirm lebih pada 90. Itu je cikgu tahu. Kalau cikgu tak tekan calculator. Jadi untuk penggunaan nol ini, kita guna ambil saja nilai ni dan kita negatifkan. Itu jawapan untuk A. Bagaimana pula kalau saja, kalau dia tanya, okay, yang ini tak relevan dengan soalan A lagi. Kalau dia tanya sin theta 15/17. Kalau dia tanya tangent theta -15/8. Sin, cikgu tak tukar negatif. Okay? Okey, jadi bagaimana nak tentukan tu? Sebabkan sudut ni agak sudut yang macam mana eh? Okey, jadi kalau okey, jadi dalam kes ini untuk kita dah dapat, kita nak tahu sudut tu sudut dan pada kuadran kedua. Kalau kamu tekan shift cos, tapi tu negatif eh. Shift cos tapi negatif 8/17. Bila kamu tekan shift cos, kamu akan dapat 118.07, iaitu 180 tolak ni akan dapat yang sini. Tetapi sin dia tak dapat bezakan. Okay, kuadran pertama ke kuadran kedua tak dapat bezakan. Jadi bila kamu tekan shift sin, kamu akan dapat 61.03. Jadi macam nak tahu sebelah sana tu, kamu kena gunakan knowledge ini saja, iaitu kita kena tolak 180 tolak ini boleh dapat itu. Dia confused. Sin adalah confused lot. Sebab dia kat kuadran pertama pun dia positif, kuadran kedua pun dia positif. Jadi sebelah menyebelah dia akan dapat nilai sin yang sama. Tapi kalau tangent, senang. Yang kuadran pertama dia positif. Tapi kuadran kedua, dekat sini, dia adalah negatif. Sama dengan cos. Okay. Panjang sikit kita untuk A tadi. Kita sambung dengan B. B, apa soalan B? Dia tanya, apakah nilai bagi sin 2 theta? Jadi untuk B, soalannya adalah sin 2 theta. Yang ni kita kena gunakan formula. Formula apa? Formula itu berada pada page ketiga kertas formula SPM. Okay, jadi dia akan jadi ada first page, second page. Ni cikgu dah copy eh. The third page. Okay. Jadi di situ akan mengandungi semua trigonometri. Dia tulis trigonometri. Okay? Jadi apa formula cikgu nak guna-guna? Iaitu pada soalan pada nombor 6. Itu sin 2 theta ialah 2 sin
Kalau dia beritahu sini, lah dia gunakan A. Algebra tu A. Sin 2A sama dengan 2 sin A cos A. Okey, jadi kita sandinglah formula sin 2A ataupun kalau 2 theta ialah 2 sin theta cos theta. Jadi kita dah dah cari dah sin dengan tangent, semua kita dah cari. Okey, selain pada cos. Walaupun dia tanya cos ni saja, tapi kita dah cari. Jadi 2 sin theta kita gantikan saja. Sin theta berapa? Sin theta tetap positif. 15/17 darab dengan cos theta. Cos theta negatif 8/17. Okey, jadi kamu tekan kalkulator 2 darab 15/17 darab negatif 8/17. Dan kamu dan tekan kalkulator, kamu dapat jawapan dia negatif 240/289. Itu untuk B. Okey. Dan sambung soalan C, tangent 2 theta. Cikgu akan offer dua cara di sini. Pertamanya, kita akan menggunakan formula tangent 2 theta, tangent ialah sin over cos. Jadi kalau tangent 2 theta ialah sin 2 theta per cos 2 theta. Okey, jadi pada soalan B tadi kita dah ada nilai bagi sin 2 theta. Kita dah dapat iaitu berapa tadi? Negatif 240 per 289. Sekarang kita nak cari cos 2 theta. Okey, jadi cikgu akan catatkan semula. Ini untuk X, takut keliru eh. Jadi sin theta sama 15/17 cos theta ialah negatif 8/17 tangent theta negatif 15/8. Seperti yang cikgu dah terangkan tadi ya. Kerana ni kaitan antara yang duduk dalam sukuan pertama dan theta yang duduk pada sukuan yang kedua. Jadi cikgu akan gunakan ni. Jadi cos 2 theta kita akan, jadi cikgu akan buat di sinilah cos 2 theta. Jadi cos 2 theta cikgu akan gunakan kertas SPM tadi pada nombor 7. Dekat nombor 7 tu ada tiga pilihan pula. Cos kuasa 2 theta tolak sin kuasa 2 theta sama dengan 2 cos kuasa 2 theta tolak 1 ataupun 1 tolak 2 sin kuasa 2 theta. Tapi of course kat sini dia gunakan alpha. Okay? Jadi cikgu nak guna yang pertama lah. Sebab apa? Tak ada sebab. Kita kena guna salah satu. Okey, jadi cikgu nak tunjukkan, cikgu guna yang atas sekali, iaitu cos kuasa 2 theta tolak sin kuasa 2 theta. So bagaimana nak ambil dia? Okey, jadi kalau cos theta ialah ini, untuk cos kuasa 2 dia ambil je di nombor ni di kuasa 2 kan. Negatif 8/17 kuasa 2. Ha, macam tu. Okey, dia bukan cos theta kuasa 2 eh. Ha, jadi dia cos kuasa 2 theta tu maksudnya cos theta cos theta. Cos theta cos theta jadi cos kuasa 2 theta. Dan tolak sin kuasa 2 theta, sin adalah ni 15/17 kuasa 2. Okey, jadi kita dapat berapa? Negatif 161/289. Itu untuk cos 2 theta. Jadi untuk tangent theta ialah sin theta over cos theta. Jadi untuk balik kepada tangent 2 theta iaitu sin 2 theta itu negatif
240 per 289 bahagi dengan kos 2 theta iaitu negatif 161 per 289. Jadi, kau butuhkan kalkulator je lah. Boleh dapat nilai. Okey, jadi tetapi kalau tanpa kalkulator, cikgu akan tulis ni. Negatif 240 per 289 dan bahagi yang ni negatif 161 per 289. Disebabkan ruang kurang cukup. Okey, tapi cikgu rasa sebab kita dah habis dengan soalan ni, kita boleh padam je ni. Okay. Jadi kita akan okay, kata negatif 240 per 289 darab 289 per negatif 161. Kita boleh potong yang ini. So yang nombor dua nombor ni tak boleh dipermudahkan sebab 161 ni adalah prime number. Okay, jadi dia apa ni? Dah 240 per 161. Itu adalah method pertama. Jadi adalah method keduanya. Method kedua kita akan gunakan formula tangent. Okay? Jadi apa formula tangent tu? Formula tangent tu duduk pada nombor 11 iaitu tangent 2 theta ialah 2 tangent theta. Ubah eh? Kamu kalau tengok formula tu dia tulis alpha kita, sebab kita gunakan ni theta, kita ubah pada theta. Dan satu tolak tangent kuasa 2 theta. Okay, tapi kenapa yang tadi cikgu tak bagi pun formula tu? Itu formula yang kamu kena hafal. Yang ini formula yang diberikan. Jadi sebab guna tangent ni cikgu kena catat balik. Tangent X, tangent latoa 15/18. 15/8. Jadi tangent theta negatif lah. 15/8. Jadi dua tangent theta, masukkan saja. Tangent theta ialah negatif 15/8. Dan satu tolak tangent kuasa 2 iaitu negatif 15/8 kuasa 2. Jadi di sini kita dapat, kita ambil yang atas ni bahagi yang bawah. Jadi yang atas ni nilai dia ialah negatif 15/4. Dan kemudian bahagi dengan jawapan ini, jawapan ni pun dapat pecahan juga. Kita akan dapat negatif 161 per 64. Jadi kita tukar negatif 15/4 darab 64 per negatif 161. Dan kamu tekan kalkulator. Akhir sekali kamu akan dapat berapa? Boleh potong lah. Boleh potong dengan 16 ni. Tak potong pun tak apa kan? Okay, jadi kita dapat 240 per 161. Okay? Of course lah jawapan dia sama. Method 1 ke, method 2 ke, mesti sama. Okay, so.